Assalamualaikum dan salam syarikat sayang bersama saya Al-Fairis Jumurin. Tumpuan berita, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sarawak sentiasa bersiap siaga menghadapi bencana banjir di Sarawak dijangka berlaku pada Januari hingga Mac 2023. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Hal Ehwal Sabah Sarawak dan Tugas-Tugas Khas, Dato' Wilson Ugak Kumbong, beliau telah dimaklumkan mengenai jangkaan bencana itu oleh Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugah Embas sebelum ini. Katanya beliau turut berbincang bersama pengarah dan pasukan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Sarawak untuk mendapatkan maklum balas berkaitan kesiapsiagaan anggota bagi menghadapi situasi itu kelak. Kita sudah siap sedia. Bila-bila bencana dikendaki oleh Pengerusi Bencana Negeri Sarawak, iaitu Yang Berhormat Timbalan Premier kita, anggota kita sentiasa memberi khidmat dengan yang dikendaki oleh Bencana Negeri Sarawak. Dato' Wilson Ugak berkata demikian dalam sidang media selepas melakukan kunjungan hormat ke pejabat APM Sarawak di bangunan Sultan Iskandar di sini pada Khamis. Katanya Kerajaan Persekutuan akan tetap membantu mangsa banjir dengan menyalurkan sumbangan bantuan wang ihsan BWI sebanyak RM1,000 untuk setiap keluarga yang terjejas. Manakala bagi mangsa kemalangan yang membawa kepada kematian akan diberikan sebanyak RM10,000. Selain itu, bantuan juga diberikan kepada mangsa-mangsa banjir sebanyak RM2,500 untuk membaik pulih rumah-rumah mereka yang rosak. Menyentuh perkara lain, beliau memahami keperluan mendesak APM Sarawak untuk mendapatkan ambulans bagi membantu mangsa-mangsa yang mengalami kecederaan. Arah tadi, muka bumi kita berlainan dengan di Semenanjung. Dan juga kita menempuhkan cabaran-cabaran yang amat penting kalau kita nak pergi ke kawasan pendalaman. Jadi mereka mungkin memerlukan ambulans yang four wheel untuk pergi ke kawasan-kawasan seperti di Long Busang, di pengalaman ada di pendalaman seperti di kawasan saya, mungkin di Baram. Jadi aset-aset beginilah amat diperlukan. Dato' Wilson menambah beliau juga akan memohon dana daripada kerajaan pusat untuk kegunaan membina sebuah dewan latihan bagi membolehkan anggota APM Sarawak membuat latihan kecemasan dan keselamatan. Tegasnya, fasiliti itu perlu bagi memastikan anggota APM Sarawak mempunyai kepakaran dalam menyelamatkan mangsa bencana. Berita seterusnya, syarikat penerbangan Firefly akan membuka dua laluan baru untuk Sarawak iaitu Kuching Miri dan Kuching Kota Kinabalu bermula suku kedua tahun hadapan. Menteri Pengangkutan Sarawak MOTS Dato' Sri Lee Kim Shin dalam kenyataan media pada Khamis berkata dengan adanya pertambahan penerbangan itu, ia akan menarik lebih ramai pengunjung untuk melakukan perjalanan ke Sarawak. Terdahulu, Dato' Sri Lee telah mempromosikan mesyuarat bersama Fly Firefly Sdn Bhd yang telah dihadiri oleh delegasi Firefly, Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Malaysia Airlines Bhd Ahmad Lukman Muhammad Azmi dan Ketua Pegawai Eksekutif Firefly Philip C bagi membincangkan operasinya di Sarawak. Dalam mesyuarat itu, Dato' Sri Lee juga mencadangkan agar Firefly memperkenalkan penerbangan Pulau Pinang ke Miri. Katanya, beberapa tahun lalu terdapat penerbangan terus Pulau Pinang Miri Pulau Pinang oleh syarikat penerbangan lain. Beliau turut meminta Firefly untuk memasukkan Sarawak dalam rancangan pembesaran laluan domestik dan antarabangsa mereka kelak. Paparan berikutnya, Raptai penuh bagi sambutan ambang Tahun Baru 2023 peringkat Kuching berjalan lancar pada malam Khamis. Acara tahunan anjuran Kerajaan Sarawak ini akan diadakan pada 31 Disember 2022 di Stadium Perpaduan Kuching dan dijangka dirasmikan oleh Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Dijangka turut hadir Timbalan Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Fadila Yusof dan timbalan-timbalan Premier Sarawak. Majlis Seni Sarawak MSS dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak MTCP merupakan penganjur utama bagi sambutan kali ini. Pelbagai persembahan menarik akan diadakan seperti persembahan hiburan kesenian daripada kumpulan tarian hip-hop, kumpulan Gerini Tari Limbang, The Little Bird Dion Das, persembahan nyanyian daripada artis-artis popular Malaysia iaitu Dato' Awi dan Dato' Aisyah serta persembahan bunga api sebagai kemuncak sambutan. Tiket masuk akan diedarkan di pintu masuk stadium dengan penganjur menjangkakan kehadiran kira-kira 3,500 audien.
Majlis ini juga akan disiarkan melalui penstriman langsung menerusi Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS dan YouTube UKAS Channel. Turut hadir pada raptai program ialah Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah serta isteri Datin Zuraini Abdul Jabbar, pemangku Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Baklan Bangik, Setiausaha Tetap Kementerian MTCP Datuk Hee Chang Kee dan Ketua Pegawai Eksekutif MSS Dayang Mariana Abang Bol Hassan. Ke perkembangan di Sebuyau, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Sebuyau turun padang untuk menyantuni 22 buah rumah yang terputus hubungan akibat banjir kilat di Kampung Stika di sini pada Rabu. Dalam lawatan tersebut, pihak jawatankuasa telah menyampaikan sumbangan berupa bakul makanan kepada para mangsa yang disempurnakan oleh Pegawai Tadbir Sebuyau mewakili Pegawai Daerah Sebuyau Tahir Putih. Menurut laporan, kejadian banjir kilat tersebut menyebabkan penduduk kampung terputus hubungan hingga memaksa 3 buah keluarga turut terpaksa berpindah ke tempat lebih selamat. Dalam hal itu, rata-rata penerima bantuan merakamkan ucapan terima kasih di atas keprihatinan agensi yang terlibat dalam meringankan beban yang mereka alami akibat banjir. Setiap kali bermula tahun baru, perkara yang sering menjadi bualan orang ramai pastinya mengenai azam baru mereka. Kebanyakannya meletakkan pelbagai azam baru, namun tidak kurang yang berhasrat untuk menamatkan apa yang masih belum dicapai pada tahun sebelumnya. Tidak dinafikan, azam baru sangat penting sebagai pembakar semangat dalam membuka lembaran baru untuk mengharungi kehidupan dengan menetapkan matlamat masing-masing. Ikuti temubual wartawan UKAS bersama beberapa orang awam yang berkongsikan azam mereka. Memandangkan tahun depan kita dah masuk 2023, jadi azam tahun baru kami adalah untuk menjadi a better version of myself, travel more, be happy, having a peace of mind, and kepada negara kita juga, semoga negara kita terus aman, makmur, harmoni, dan kepada sesiapa yang ada mungkin next year kita akan mengalami kemerosotan ekonomi. I guess that kerajaan mungkin ada mekanismenya tersendiri untuk menstabilkan kembali politik dan juga ekonomi negara kita. That's all. Selamat Tahun Baru 2023. Semoga semuanya terus aman, bahagia, makmur tadi. Bye. Ciao. Sepenuh sambutan Tahun Baru 2023, azam untuk saya dengan keluarga semoga hidup lebih sukses dan lebih bahagia lagi. Bagi kerajaan yang baru dibentuk, semoga dapat membantu dan mengurangkan beban rakyat supaya kehidupan rakyat lebih stabil dan maju. Okey, macam yang kita tahu, selama ini kita akan berkah ke tahun baru 2023. Jadi seorang memang akan ada azamnya lah. Untuk kami pun azam tahun baru kami untuk tahun depan adalah untuk memperbaiki diri sendiri, dari kemahiran, dari kerjaya dan menjadi seorang wanita yang berjaya lah. Lebih baik. Dan lebih bahagia untuk diri sendiri dan bukan hanya untuk orang lain lah macamnya. And then untuk kerajaan kita, kami berharap kerajaan yang baru sejak itu akan dapat mengemudi Malaysia dengan lebih baik dari segi, terutama dari segi ekonomi lah, sebab ia adalah cabaran yang dihadapi oleh masyarakat kita. Jadi kami harap kerajaan ada langkahnya untuk mengatasi atau memperbaiki masalah. Sekian edisi tengah hari bersama saya Al-Faris Jemurin. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di YouTube. #menyebarfakta. Salam UKAS.